Hai, Assalamualaikum. Korang ada plan nak book hotel kat Lexis ke tu? Nak tengok bilik panorama view tu macam mana? Korang kat channel yang betul. Jom tengok video ni sampai habis. Selamat datang ke PD. Hai. Ni lagi stay kuatnya. Okey, diorang akan hantar ke bilik terus? Bila pun pertama nombor bilik. Ni lagi stay boleh lepas kepada bagi driver ya. Belakang lorry. Masa korang register nanti, sediakan IC atau pasport setiap orang yang check in ya. So nombor bilik tu yang paling hujung sekali. So start pukul 5 sampai 6.30 dia punya minum petang dekat sini lah, Lighthouse. Kalau kat sini, belah sini adalah sunrise, sebelah sini adalah sunset. So petang-petang cantik sunset sebelah sini boleh nampak daripada Lighthouse sini dan boleh nampak view yang paling cantik lah. Okey. So untuk breakfast macam saya cakap tadi lah, puan boleh pilih sama ada nak makan dekat Rozal. Rozal ni located dekat sini. So dia start 6.30 pagi hingga 10.30 pagi. Kalau yang wave dining ni dia macam set breakfast, start 7 pagi hingga 11 pagi. Air apa ni? Air rosel juice. Rozal. Yuna nak? Sedap, dia rasa macam Ribena. Kat sebelah shuttle bagi stesen ni ada kaunter untuk buat aktiviti di sekitar resort. Sediakan duit je. Kalau korang nak ke bilik atau ke mana-mana area hotel ni, malas nak berjalan, boleh naik bagi ni. Free je. Bila melangkah masuk, korang akan disapa dengan keindahan corak lantai yang bermotifkan bunga raya ni. Ada kopi. Apa lagi dia cakap tadi complimentary tu? Yang green duit tu. Kuih bangkit. Wah. Coklat chip pun ada. Wah. Coffee tea. Yes. Tepi lah. Apa dalam? Wah. Peti sejuk dia sangatlah kita punya. Ni semua free. Tapi peti sejuk dia kecil je. Ni pun air mineral pun tak muat. Ni air ni tak muat. Boleh muat masuk. Okay. Jom kita tua bahagian katil ni pula.
Jom kita tengok bahagian restroom pula. Jom kita tengok sebelah kanan ni pula. Let's go. Tu ada orang, ada ni pirate. The best part semestinya semua bilik ada private pool macam ni. Cuma bila korang book panorama villa ni, pemandangan dia tak terganggu dengan mana-mana unit. Macam kita orang ni adalah CP-CP nampak jiran sebelah tu. Tapi masa kita orang check in ni, jiran kiri kanan tak ada orang pun. Private lah juga. Jom ikut kita orang pergi Lighthouse Club pula. Evening cocktail dan breakfast kita orang kat sini je. Tak sempat nak pergi Roselle Restaurant dengan Japanese Restaurant. Maybe next time kita datang lagi. Mana tahu dapat sponsor pula. Cakap apa? Jangan lupa subscribe. Bye-bye. Sekali. Lagi sekali kah? Okey, lagi sekali. Cepat lagi. Terima kasih subscribe. Jumpa lagi.